Hello, welcome to my YouTube channel, guys. Today I am going to make a new video, so please I want to reach 1 million. Hello, guys. When Mizo Fresher'S March 2022 here. Ripans, Mizo Fresher'S, can I do not infinite time of Papa? Join me, son, Veng, Hang Lambang, Veng, and Pala, driver, Sap, Lara, Panwa, Panwa, son, I'm not long low. Also, I'm not going to be Ima, and here, Tony, I'm not going to be in jail, and it's I don't know, I am rich. Infinite Ainawn. What? Peng chuan peng toa. Tapi tadi anon peng a joy la te. Joy. Anu, hak mana kan ni? Kan hak tu kan anon peng a. Sepuh lagi oh. Ingat di sini oh. Amoi. Ini kau te. Oh, di kau tinggal sih. In the best way, I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy. This is how we do. Dancing in the club on a Saturday. Infinite Ainawn Park. Luta. Hi. Hang out here, Vin. Two right with us. Brother, come. Let's go. Let's go. Mana ham? Ngu mana? Ngu mana ni tu? Oh, le, ini mana? Ini hand sanitizer tu, dia tu ni ni. Ah, ini yang akhir. Ah, ini nasi yang zonga pasang tu, mana ni? Hey, boleh ni? Ah, boleh ni, dia kat tiri tu ni, boleh tu. Ini bukan nombikan tu. Oh. Ah, how can he? Enge, why is Bandung in two M? Saram di nanti, engkau boleh mudah. Nah, jadi apa teh? Anu, kop mai masak kong. Ah, siap kop mai masak. Ya, saya tu. Oh, tu saya buat lagi tu. Eh, mai tu eh. Buat kop mai. Saya cuma nak buat kamu ah. Anu, saya cuma buat kop. Anu, mungkin titlang turangai lah. Anu, aman tikop mai oh. Ini tangan saya.